Salam sejahtera dan salam nadi ilmu amalan membaca. Izinkan saya perkenalkan diri. Nama saya Coritroni Anak Nelson dan saya berumur 12 tahun. Saya belajar di Sekolah Kebangsaan Sungai Sebatu Suri Sarawak. Hobi saya ialah membaca buku dan melukis. Manakala, cita-cita saya pula ingin menjadi seorang pereka dalaman. Dalam video ini, saya berasa amat teruja berkongsi mengenai sebuah buku yang telah yang telah saya baca iaitu buku siri sastera klasik yang berjudul Si Tanggang. Di dalam buku ini terdapat banyak isi dan plot menarik. Jadi, ayuh kita dengarkan. Buku ini ya adalah hasil tulisan semula penulis yang bernama Salma Haji Alwi. Ia diterbitkan pada 2007 oleh Cedik Publications sendirian Berhad. Buku ini mengandungi 44 halaman bercetak dilengkapi dengan gambar ilustrasi yang berwarna-warni untuk disesuaikan bagi pembaca cilik seperti saya. Buku ini membawa pembacanya ke sebuah dunia sekitar zaman dahulu yang bertempat di tempat kampung di Mukim Batu yang didiami oleh sekumpulan orang asli. Kisah bermula dengan sepasang suami isteri bernama Pak Talang dan Mak Deruma yang baru sahaja menimang cahaya mata lelaki bernama Tanggang. Sejak kecil lagi, Tanggang sering sakit. Kehidupan mereka sekeluarga agak susah. Ibarat tas pagi makan pagi, kas petang makan petang. Namun begitu, Pak Talang dan Mak Deruma tidak pernah berputus asa mencari dukun yang boleh mengubati penyakit anak mereka itu. Akhirnya, penyakit tanggang berjaya disembuhkan oleh batin hitam. Perjalanan cita ini kemudian tertumpu pada nasib tanggang selepas dia meningkat dewasa. Tanggang membawa hatinya yang duka itu. Selepas mengetahui bahawa gadis idamannya iaitu Bulan akan berkahwin bersama Embeh tidak lama lagi. Tanggang pergi membawa diri dan meninggalkan ibu dan ayahnya di kampung. Tanggang telah ditangkap untuk dijadikan anak kapal. Tanggang melakukan apa sahaja kerja diperintahkan oleh Nakoda. Nakoda amat suka dengan sikap rajin bekerja Tanggang. Akhirnya, Tanggang pun diambil sebagai anak angkat. Tanggang memiliki kecekapan dalam berniaga. Dia menjadi kaya raya dan terkenal. Namanya disebut-sebut sampai ke telinga Sultan. Tanggang dijemput ke istana. Tidak lama kemudian, Sultan mengawini putrinya dengan Tanggang. Tanggang membawa istrinya berlayar ke banyak tempat di merata negeri. Pada suatu hari, kapal Tanggang berlabuh di muara sungai kampung asal usulnya. Orang kampung mengetahui nakoda kapal itu adalah Tanggang. Mereka pun memberitahu kepada orang tuanya. Gembira dalam hati, Pak Talang dan Mak Darumah pun pergilah berkayu sampan menuju ke kapal nakoda Tanggang. Apabila tiba di kapal, Pak Talang dan Mak Deruma memanggil-manggil tanggang. Tetapi, dia berpura-pura seperti tidak mengenali mereka. Tanggang menghalau ibunya dengan biadab. Pak Talang dan Mak Deruma berdayang ke tepi dengan perasaan sedih dan kecewa. Apabila tiba di daratan, Mak Deruma berselus sambil menadahkan kedua-dua tangannya ke langit sambil berkata, Bina salah engkau tanggang, kerana telah mempunyai. Sebegini ibu bapa yang melahirkanmu, tiba-tiba batu -tiba, berdentum dengan kuatnya, kilat pula sabung menyabung, air laut bergelora dan kapal beterumbang ambil dipukul ribut. Ketika itulah Tanggang berasa kesal. Dia sedar Tuhan telah memperkenalkan doa ibunya. Nasi sudah menjadi bubur, lakoda Tanggang dan seluruh isi kapal bertukar menjadi batu besar. Menariknya buku cerita ini. Bapa-bapa penempuran yang menghiasi perjalanan ini diceritakan dengan begitu terpenci hinggakan hingga kan saya yang masih kanak-kanak ini dapat menggambarkan suasana nakoda tanggang dan anak kapal merampas barang-barang kapal lain dan menjual semula di setiap kampung yang mereka pergi. Bahagian cerita suatu tanggang dilantik menjadi nakoda baru adalah antara yang menarik minat saya untuk menekuni cerita ini hingga ke akhir. Tambahan. Cerita ini menekankan elemen kemelayuan Nusantara kita dan penulis juga telah selitkan ilustrasi kapal yang begitu menarik hingga dapat membantu saya lebih menghayati si sastera klasik si tanggang dengan lebih berkesan. Sebagai pembaca, saya dapat saya berpendapat cerita fiksyen ini sangat bagus dan harus dimiliki setiap rakyat Malaysia. Sekian, terima kasih.